cara kita nak menolong kaum kita bukan dengan menjerit. Saya bela Melayu, saya bela Cina, saya bela India. Bela Melayu, ketuanan Melayu, curi duit tabung haji. Dalam lembaga pengarah tabung haji, orang DAP ada berapa orang? Ada tak? Semua Melayu. Ketua dia Melayu baling. Kita bercakap bela Melayu, hak Melayu, curi duit marah. Cakap bela Melayu, hak Melayu, bilion curi duit 1 NDB, curi duit negara. Saya akan membela tentera, bela bekas tentera. Saya tak akan curi duit tentera dan bekas tentera. Segala wang diperuntukkan oleh kerajaan, kita guna untuk angkatan tentera, untuk pertahanan, untuk bekas tentera. Itu cara membela tentera. Bukan dengan cakap, aku bela tentera, aku bela Melayu. Kemudian, tak boleh bawa poket atas, bawa poket tepi, penuh poket tepi, poket belakang, berjalan mengengkang dah.